Okay, Latin, Mewchu. Latin. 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 Losers. Apa tu sini lah kata kali. Cakap dulu, cakap dulu. Cakaplah dulu. Curi. Ha? Women are too pampered. Women wear pamper? What? Ha? Women are too pampered because if the... Roman go. Because what? Come on, Latin. Ya Allah, apa dia Latin cepat dah. Yay!